Messi. Come on, come on, Messi. Pass, pass, pass. Ati, then hit tie. Hit tie, then a clan at one. And Bruma, I'm trying my maps here. Devs to talk to you. Hey, 你要不要进去? 哎，多可能，天，上上上。 Di kot ni di lekat dia mah. Di sana ni cak orang dia yo. Lepas mana mah? Sudah mahu lah, mila jam dah terlepas dia. Him sama ni. Lam lam. Mila bayar. Maaf semasa ni mila. Mister. Jadi kau terus nak kau gitu ni, he? Isna. Isna mahu isna. Kau naik pek ini. Ni tu nanti. Yang mau bisa. Maaf. Hey, no man. Yeah, I do.
Oh,